maka dihalang oleh baginda Rasulullah. Lalu kemudian turun firman Allah Subhanahu wa taala, ayat yang saya bacakan tadi dalam surat Al-Ahzab. Ketika ayat itu dibacakan kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardaha, diberi pilihan, nak hidup senang aku bagi, lepas itu engkau hiduplah senang dengan harta yang aku bagi, aku lepaskan engkau. Kalau nak hidup bersama dengan aku, biarlah hidup dengan apa adanya. Ini option, pilihan. Kata Siti Aisyah mengatakan, aku memilih hidup bersama dengan engkau. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Babu kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bab mengenai kehidupan baginda Rasulullah. Tajuk ini bermaksud kehidupan keseharian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di rumahnya. Lebih khusus dan spesifik berkenaan dengan keadaan finansial baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadis diriwayatkan oleh Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, kunna ala Muhammadin namkuthu syahran ma nastawqidu binarin in huwa illa at-tamru wal ma'. Kami keluarga Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah selama sebulan tidak menyalakan api, yakni tidak memasak apa-apa. Kami hanya makan kurma dan air. Abu Talhah radhiyallahu anha berkata, syakauna ila Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam al-ju'a wa rafa'na an butunina an hajarin farafa'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam an batnihi an hajaraini. Kami pernah mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang lapar yang kami rasai. Kami menyingkap pakaian dari perut kami, lalu kami menampakkan perut kami yang diikat dengan sebiji batu untuk menahan kelaparan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula menyingkap pakaiannya dari perutnya yang diikat dengan 2 biji batu. Dua hadis ini menggambarkan kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berkecukupan, ridha dengan yang sederhana daripada rezeki yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, bersifat qanaah, berpuas hati dengan apa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala pada rezekinya. Ini bermaksud menjadi contoh dan tauladan bagi umatnya untuk ridha, qanaah, berpuas hati dengan apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan membersihkan diri daripada sifat rakus, tamak ataupun tidak menerima keadaan atau nasib yang Allah Subhanahu wa taala sudah tentukan. Di dalam beberapa riwayat yang diceritakan tentang kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menggambarkan tentang kesederhanaan adalah cerita daripada istri-istri baginda sendiri yang beliau atau yang mereka mengalami kehidupan yang seperti itu bersama dengan baginda Rasulullah.
Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala juga menguraikan tentang kesederhanaan kehidupan baginda Rasulullah dalam surat Al-Ahzab. Allah berfirman menceritakan tentang beberapa istri Nabi yang menuntut nafkah lebih daripada apa yang ada pada Rasulullah SAW. Katanya, ya ayuhan nabi, qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Wahai istri Nabi, kalau kamu mahukan keindahan dalam hidup dunia yang mewah dan berlebihan, mari kemari, aku berikan apa yang kamu mahu, lalu aku ceraikan kamu. Tetapi kalau kamu mahu pahala Allah dengan bersama sabar setia dan bersama dengan Rasulnya dan pahala yang menanti di akhirat, maka sesungguhnya Allah menjanjikan untuk kamu ganjaran yang besar. Ayat ini turun kepada baginda Rasulullah ketika Nabi sedang berhadapan dengan financial problem dalam kehidupan rumah tangganya, dan setiap orang berhadapan dengan situasi seperti ini. Masa itu baginda Rasulullah didatangi oleh Siti Aisyah dan menuntut sesuatu. Kemudian Siti Hafsah juga meminta sesuatu daripada apa yang tidak dimiliki oleh Rasulullah. Bukanlah Rasulullah tidak memiliki keduniaan oleh kerana Allah tidak mahu memberinya, bukan begitu. Bahkan baginda sendiri pernah berkata, "Arada alayya Rabbi an yaj'ala Batha'a Makkah dhahaban." Tuhanku menawarkan kepada aku untuk menjadikan Batha, ini kawasan di Mekah macam padang pasir satu daerah, untuk dijadikan emas untuk aku. Tapi aku tolak. Kata Nabi, aku memilih untuk hidup sehari kenyang untuk aku bersyukur, dan memilih sehari aku lapar untuk aku bersabar. Menggambarkan kehidupan dengan dua sayap, syukur dan sabar, itulah arti kehidupan yang sebenar. Tiada makna pada hidup kalau tidak bersyukur, dan tiada manis pada hidup kalau tidak bersabar. Walaupun di-offer oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, namun beliau menolaknya. Dan baginda Rasulullah sendiri bila memiliki harta, ringan tangannya untuk memberi dan bersedekah kepada orang lain tanpa mempedulikan jumlah bilangan sedekah yang diberikan. Sehingga pernah satu ketika seorang datang kepada Rasulullah meminta pemberian, diberikan oleh Nabi kambing, bukan satu atau 2 ekor atau 3 ekor, tetapi ada satu kawasan tanah padang yang dihimpit oleh 2 gunung. Sebanyak tanah yang lapang itu dipenuhi dengan kambing. Kata Nabi, ambil semua itu. Kata orang yang meminta, biar betul, tak percaya dia mendapatkan sebanyak itu, dipikir dapat 1-2 ekor kambing. Katanya ambil semua. Sehingga lelaki yang meminta tadi, ketika mengambil dan membawa kambing itu, dia menoleh ke belakang. Betul ke? Dia tak percaya karena diberi sebanyak itu. Dia balik ke kampungnya, diberitahu kepada orang di kampung, wahai kaumku, jom kita beriman kepada orang ini. Ini orang tak takut miskin dalam hidupnya. Diberikan dengan jumlah yang begitu besar. Sifatnya pemurah, sakhi, tidak mengenal bakhil, tidak mengenal sifat kedekut,
dan tiada sesiapa yang datang meminta kepada beliau, tidak pernah sesiapapun hampa kalau meminta kepada beliau, melainkan akan diberikan dengan secukupnya. Dengan demikian kita dapat melihat bahwasanya kehidupan Nabi ini bukan hidup miskin karena tak boleh hidup kaya, tetapi justru memilih untuk hidup serba berkecukupan dan sederhana demi untuk menjadi contoh dan juga tauladan bagi umatnya kalau hidup susah, mendapati Nabi mereka juga hidup lebih susah. Tak seorang pun daripada kita, atau mungkin tak ramai daripada umat ini yang hidupnya kelaparan. Namun baginda Rasulullah SAW hidup dalam keadaan sangat sederhana sehingga mengetatkan perutnya dengan batu karena lapar. Al-Imam An-Nasa'i ada meriwayatkan dalam sunannya, Al-Imam An-Nasa'i katanya satu hari duduk baginda Rasulullah dengan Siti Aisyah dalam keadaan kedua-duanya lapar. Daripada tempat berjauhan ada jiran yang memberikan isyarat kepada Nabi untuk datang ke rumahnya dengan isyarat dijemput makan. Maka Nabi yang dijemput ketika itu dengan isyarat daripada jauh, maka Nabi memberikan isyarat juga. Orang sebelah aku ni macam mana? Ini Siti Aisyah. Orang yang menjemput pula mengatakan, tak tahu apa hal orang itu, dia tak mau apa makanannya sikit, Allahu a'lam. Al-muhim dia nak jemput Nabi seorang, so Nabi tak mau juga macam tu. Walaupun dalam keadaan lapar, orang kata daripada dua-dua lapar baik satu, tapi Nabi tidak berbuat demikian. Solidaritinya tinggi, tidak mahu senang sendiri, kenyang sendiri, melainkan juga mengambil tanggungjawab kepada istrinya yang juga lapar bersama dengan beliau. Tak lama jiran tu bagi isyarat lagi, macam pancing terus. Kemudian Nabi diajak, kemudian Nabi bagi isyarat, yang di sebelah aku macam mana? Dia kata tak mau macam tu. Maka Nabi berkata, aku tak mau juga, bagi isyarat macam tu. Sampai kali yang ketiga. Kali yang ketiga, ketika Nabi bagi isyarat, ini istriku macam mana? Yang menjemput tadi menghangguk macam ni. Ketika menghangguk, ya, kita husnuzan lah, mungkin dia prepare tambah lagi kot makanan, mungkin karena hanya ada untuk Nabi, so dia prepare lebih lah. Yang ketiga tu masa dia hangguk, maknanya dah ready untuk disediakan lebih daripada seorang. Maka ketika menghangguk, Nabi segera dengan Siti Aisyah menuju dengan langkah yang cepat ke rumah tetangga yang menjemputnya. Kenapa Nabi melakukan langkah yang cepat? Laparnya luar biasa, sehingga tergesa-gesa karena terlalu lapar. Demikian kehidupan rumah tangga baginda Rasulullah SAW. Siti Aisyah pernah menuntut harta, Siti Hafsah pun juga demikian, sehingga Nabi waktu itu agak sedih disebabkan oleh karena situasi dalam rumah tangganya itu. Kemudian tak lama datang Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nampak Nabi wajahnya sedih, maka beliau segan untuk berbicara dengan Nabi. Sayyidina Abu Bakar segan nak berbicara. Nampak Nabi pun nampak sedih, diam. Sayyidina Abu Bakar pun duduk diam. Tak lama datang Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nampak dua orang diam, maka Sayyidina Umar pun diam. Kata Sayyidina Umar, aku nak buat joke supaya Nabi ketawa. Maka katanya, ya Rasulullah, sebentar tadi istriku menuntut nafkah lebih daripada aku dan hampir aku nak cekik dia. Bukan betul-betul, yakni nak mengubah suasana yang mungkin sedih, susah, supaya berubah jadi ceria. Maka Nabi pun ketawa. Seronok Sayyidina Umar bin Khattab karena Nabi
ceria dan ketawa. Namun tidak disedari apa sebab Nabi ketawa. Sayyidina Umar menyangka Nabi ketawa happy dengan apa cerita Sayyidina Umar. Sementara Nabi ketawa disebabkan oleh kerana yang berlaku kepada Sayyidina Umar benda sama berlaku kepada Nabi. Dan yang lebih lagi yang menjadi sebab Nabi sedih adalah anak kedua orang yang ada di hadapan Nabi, yaitu Siti Aisyah dan Siti Hafsah. Maka Nabi berkata, dua orang di belakang aku pun juga menuntut nafkah yang lebih daripada itu, yakni menuntut nafkah yang Nabi tak mampu. Ketika disedari kalau yang menuntut nafkah itu adalah anak masing-masing daripada kedua sahabat itu, masing-masing nak pergi ke anaknya untuk nak mencekik juga kepada anaknya, yakni kiasan daripada macam mana boleh mengganggu kehidupan baginda Rasulullah, sementara dua sahabat ini adalah amat menyanjung Nabi SAW. Maka dihalang oleh baginda Rasulullah. Lalu kemudian turun firman Allah Subhanahu Wa Taala, ayat yang saya bacakan tadi dalam surat Al-Ahzab. Ketika ayat itu dibacakan kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardaha, diberi pilihan. Nak hidup senang, aku bagi. Lepas itu engkau hiduplah senang dengan harta yang aku bagi, aku lepaskan engkau. Kalau nak hidup bersama dengan aku, biarlah hidup dengan apa adanya. Ini option, pilihan. Kata Siti Aisyah mengatakan, aku memilih hidup bersama dengan engkau. Ya, tidak mungkin akan dibandingkan harta yang akan dinikmati nilainya lebih tinggi daripada bersama dengan Rasulullah SAW. Yang bersama dengan Rasulullah sesaat lebih baik daripada dunia dan seisinya. Kata Siti Aisyah, aku pilih hidup bersama dengan engkau. Demikian istri-istri Nabi yang lainnya memilih bersama dengan Rasulullah. Oleh sebab itu kehidupan mereka bersama dengan Rasulullah sangat sederhana, walaupun dalam 1 bulan pun hanya makan korma dengan air sahaja setiap hari, disikapi dengan ridha, sabar dan menerima dengan ketentuan tersebut. Demikian financial problem yang dilalui dalam kehidupan rumah tangga baginda Rasulullah. Namun janji yang Allah berikan kepada istri-istri Nabi yang sabar dengan kehidupan bersama dengan Nabi yang sangat sederhana, katanya, wa in kuntunna turidnallaha wa rasulahu wad daral akhirah, kalau kamu wahai istri-istri Nabi mahukan Allah dan Rasulnya serta kehidupan di akhirat, yakni ingin hidup bersama dengan Nabi dalam keadaan apapun juga, fa innallaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima, sesungguhnya Allah menyediakan untuk kamu wahai istri-istri Nabi pahala dan ganjaran yang besar. Ini adalah kedudukan yang agung diberikan oleh Allah kepada istri-istri Nabi Muhammad SAW. Ianya menggambarkan bagaimana kehidupan rumah tangga itu sangat bermakna bila ada kesabaran, khususnya daripada pihak istri bila berhadapan dengan suami yang susah.